是小面等在病房吗？Lara, Lara dah kenyang. Lara makan apa? Ada sayang. Lara dah gendut. Iya, bapakmu tak ingat kamu. Lara, Lara. Lara. Jangan ni. Lara. Mek. Mek tu. Meow. Oh, dekat peha dia ada sikit ya. Dekat ni dekat tengkuk dia ada lagi. Apalah Lara ni. Duduk dalam reban sekejap je dah panggus. Nak ada ni. Nara. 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 Nara.